Assalamualaikum semua, saya Wani Hasrita. Memandangkan hari ini hari Jumaat, hari yang sangat elok untuk bersedekah, Wani nak ajak anda semua untuk bersama-sama dengan Wani menjayakan kempen sedekah Jumaat Wani Hasrita dan Siriaki. Kempen ini bertujuan untuk mengumpul dana bantuan musim sejuk anjuran Siriaki yang akan disalurkan kepada pelarian Syria yang memerlukan. Cara dia mudah saja, korang boleh hantar sumbangan anda ke akaun Bank Islam SyriaCare dan masukkan kod rujukan WH. Senang kan? Kalau tak ingat, boleh rujuk caption di bawah.